bagi kategori lelaki 5. Bersedia di garisan permulaan, berada di lorong 1, Muhammad Haris Salahuddin daripada SK Kantan Permai. Lorong 2, Muhammad Khalish Mikael, SK Desa Baiduri. Lorong 3, Fik Azhar Iskandar, SK Bandar Tasik Kesuma. Lorong 4, Muhammad Mikael, SK Bandar Sri Putra. Lorong 5, Syed Raihan Syed Junaidi, SK Pandan Indah. Lorong 6, Muhammad Fikri Shah, SK Tasik Permai. Lorong 7, Muhammad Atif Asmali, SK Lieutenant Adnan. Lorong 8, Muhammad Zafran Danish, SK Pandan Teknologi. Kita saksikan 200 meter peringkat akhir lelaki kelas 5.